Lepas tu Aziz Osman ada audition untuk watak Lisa. So Sheila Mambo, Sheila Kak Mambo. Sheila Mambo, dek, you pergilah setengah berlakon drama ni. Pergilah, cuba filem. Eh, tak boleh kak, I cannot, I'm not, I just buat ni nak extra money je. Try je, ni Aziz, I cannot, I cannot. Siapa Amy Mastura? No, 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 I memang takkan dapat. Buat malu je. Pergilah, kau rugi apa? Okay, aku pergi, aku pergi. Pergi juga malam tu. Habis syuting petang dengan baju syuting tu juga. Pergilah. Oh, baju sama. Aziz Osman dalam bilik. Masuk bilik, Aziz semua producer semua ada. Semua dari Grand Brilliance duduk tengok. Oh, okay. Pan-pan siapa lah dia ni. Oh, tak kenal. Oh, yang orang lain tu. Ya, aku bagi skrip. Ha, baca. Terima kasih. Sama. Mana? Siapa dia ni? Okay. Okay, buat baca, baca. What? Dia tengok. Ha, you, you walk over there. Walk. Then you walk back. Thank you. Aku macam, no way did I get this. Keluar. Next day. Oh. Rasman. Ada baca lah, ada baca. Razman ke siapa dah Grand Prix? Awak dapat role ni, awak ada 15 scene, bayaran RM3,000. Lagi besar daripada 500 tadi. Keluar. Boleh bayar semester. Tapi yang tu film tu sebulan lah biasanya kan? Yes. Satu sen berapa? Satu sen ke satu sen? Satu sen 4,000 eh, masa tu. Bolehlah. Bolehlah contribute. Banggalah lagi. Ayah. I can pay one. Thousand.